السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وهل عقده من لساني يفقهوا قولي Subhanaka la ilma illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim amma ba Alhamdulillah wa syukurillah bersua kita kembali dalam program hadis 40 Imam Nawawi yang dibawakan oleh Jabatan pengajian Islam, pusat pengajian umum dan co-curriculum ya, Universiti Tunggung Sunan Malaysia. InsyaAllah pada kali ini kita akan kupaskan berkaitan dengan hadis aa, bilangan yang ke-20 iaitu berkaitan dengan satu sifat yang sangat penting, ya, sifat terpuji iaitu berkaitan dengan sifat madi. Alhamdulillah hadirin hadirat di dalam Allah sekalian yang hadis 40 yang dibawakan, yang disusun oleh Imam Nawawi ini iaitu malu adalah sebahagian daripada iman. Okey, marilah sama-sama kita menghayati hadis baginda Rasulullah SAW ya yang berkaitan dengan iman ini insya-Allah. An Abi Mas'ud Uqbah bin Al-Amr Al-Ansari al badri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Inna mimma adraka an-nasu min kalamin nubuwatil ula iza lam tastahi fasna ma syi'ta. Iwa رواه البخاري. Terjemahannya daripada Sayyidina Abu Mas'ud Uqbah bin 'Amr Al-Ansari Al-Badri radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesungguhnya antara perkara-perkara yang orang ramai telah dapatkan daripada kata-kata kenabian dahulu ya, iaitu sekiranya kamu tidak merasa malu, maka buatlah apa yang kamu mahu. Riwayah Imam Bukhari. Hadis ini menunjukkan bahawa satu-satunya perkara ataupun perkataan daripada rasul-rasul yang terdahulu yang menjadi sebagai kata-kata hikmah yang telah kita warisi ya oleh manusia ini Sejak zaman dahulu Ya, iaitu adalah berkaitan dengan Apabila engkau tidak malu Lakukanlah apa yang engkau kehendaki Ataupun engkau mahu Ya, engkau mahu ya, Jadi tidak malu bererti tidak sopan Ataupun tidak beradab, tidak berbudi Berkerti dan juga tidak mempunyai tata tertib Jika tidak ada semua itu Maka sesu segala uh, sesuatu boleh dibuat Tanpa memikirkan akibatnya Hadis ini yang dibawakan hari ini menunjukkan bahawa ajaran tentang malu itu telah wujud sejak zaman para nabi yang terdahulu. Yang mana uh, ini bermakna sifat malu itu adalah nilai sejagat yang telah diwarisi dalam semua ajaran agama, termasuklah agama kita, agama Islam yang mana menegaskan malu itu adalah sebahagian daripada iman. Agama Islam ya adalah agama yang sangat mengutamakan berkaitan dengan peradaban baik dalam ibadah dan juga kehidupan pergaulan seharian ya sama ada dalam segala masalah ya tempat dan juga masa antara peradaban yang di, yang ditekankan adalah memelihara kesopanan yang yang mana Menurut erti kata lain tidak melakukan sesuatu yang boleh memalukan atau yang boleh merendahkan maruah atau perkara melakukan perkara-perkara yang ditegah ataupun dilarang. Maka malu itu adalah menghindari diri daripada melakukan perbuatan tercela, enggan melakukan sesuatu atau enggan meninggalkan kerana takut terdapat sifat celaan. Ya, sifat malu adalah sifat yang terpuji yang sangat diperlukan oleh kita semua ini yani manusia bahkan sifat malu itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menyatakan ia adalah sebahagian daripada kesempurnaan iman sebagaimana sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al haya'u syu'batun minal iman maksudnya sifat malu itu adalah satu cabang daripada iman riwayat Imam Bukhari dan juga Imam Muslim dalam hadis yang lain Rasulullah SAW alaihi wasallam menyatakan bahawasanya al-haya'u la ta'ti illa bi khairin. Ya, maksudnya sifat malu itu tidak mendatangkan selain daripada kebaikan. Jadi sifat malu ini sangat penting dalam uh, Islam yang mana ia telah disandarkan ya kepada uh, iman dan juga kebaikan. Bila manusia hilangnya sifat malu menyebabkan seseorang itu tidak mempunyai nilai hidup yang sebenarnya oleh kerana erti hidup ya yang mana uh, kita hidup kita ini adalah kita selalu menganggap malu itu adalah satu perasaan yang sangat besar pengaruhnya kepada diri kita. Sehingga kerana kerana hilangnya sifat malu itu kita tidak mempunyai rasa malu kita kepada Allah kepada manusia dan juga kepada masyarakat. Ha nah, ya sifat malu itu. Jadi, jadi, kita akan kupas sedikit apakah sebenarnya maksud jika engkau tidak malu maka engkau laku, lakukanlah apa yang engkau mahu. Di sini ya, dalam hadis ini, dia telah disyarahkan bahawa malu sebenarnya ada dua keadaan. Ya, yang mana kalimah malu itu dalam hadis ini satu sebagai amaran ataupun ancaman manakala yang keduanya sebagai galakan untuk kita bersifat malu. Okey, dalam situasi ataupun dalam uh, uh, yang pertama itu situasi amaran yang mana jika seseorang sudah hilang rasa malu, maka tiada lagi batas di antara baik dan buruk, ya. Maksudnya tidak boleh membezakan di antara baik dan buruk dan dia akan berani melakukan apa saja termasuklah dosa dan maksiat. Maka hadis ini memberi amaran jika engkau tidak malu engkau akan sanggup buat apa saja. Dalam konteks ini dia akan sanggup melakukan dosa dan maksiat. Itu uh, keadaan yang pertama. Manakala yang keduanya adalah apabila uh, malu itu sebagai satu galakan. Ya. Yeah. Galakan yang ini dia memberi keizinan. Jika sesuatu perkara tidak memalukan dan tidak bertentangan dengan agama, maka tidak perlu malu untuk melakukannya. Ya, dalam situasi ini, bagaimana keadaan yang mana kita tak perlu malu iaitu ketika kita menonton ilmu, ketika kita dalam keadaan uh, belajar eh, tentang hal-hal uh, agama, tak perlu malu nak bertanya ataupun ketika nak menegur kesalahan. Jadi ini bukan malu, bukan malu yang terpuji tetapi malu yang kalau kita malu uh, dalam keadaan ini, malu ini uh, dinamakan sebagai malu yang salah tempat. Okey, ya. Yeah itu malu manakala Islam itu uh, sangat mementingkan sifat malu ya dalam konsep Islam malu dalam Islam itu yang mana uh, malu itu dalam bahasa Arab dinamakan sebagai al haya al haya yang berasal daripada perkataan haya ya bermaksud hidup ini menunjukkan bahawa sifat malu adalah tanda kehidupan hati dan juga iman seseorang Apabila uh, malu itu hilang maka hati itu akan mati dan juga uh, manusia itu akan hilang sifat-sifat ataupun nilai-nilai kemanusiaannya. Sebagaimana sabda Rasulullah SAW berkaitan dengan uh, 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 malu itu adalah sebahagian daripada iman ataupun cabang daripada iman dan juga uh, malu itu adalah uh, tidak mendatangkan kecuali kebaikan. Jadi ini bermakna orang yang ada sifat malu akan mendorong dirinya untuk menjauhi sifat keji dan juga menjaga adab maruah serta melakukan segala kebaikan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, apakah hubungan di antara malu dan juga iman ya? Sebagaimana sabda baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berkaitan malu itu adalah cabang daripada iman ya. Jadi sifat malu itu bukan sekadar perasaan segan tetapi satu tanda iman yang ada di dalam diri kita ya dalam hati kita apabila seseorang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dia akan merasa sentiasa diperhatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan akhirnya melahirlah rasa malu dalam jiwa yang mana malu dia tu untuk melakukan segala bentuk uh, maksiat ataupun dosa ya jadi malu kepada Allah SWT itu bermaksud kita tidak berani melakukan maksiat walaupun dalam keadaan sendiriannya tanpa uh, manusia lihatnya. Maksudnya dan sendiri pun kita tak berani kerana ada iman di dalam uh, diri kita. Kemudian menjaga mata, lidah, anggota badan daripada perkara-perkara haram. Okay, seterusnya adalah merasa malu jika meninggalkan kewajipan. Ya, kewajipan seperti uh, solat, ya, aurat amanah dan se, se, semua perkara ya. Maksudnya malu untuk kita meninggalkan sifat-sifat mahmudah ya. Kat situ Rasulullah SAW alaihi wasallam bersabda dalam hadis lain yang mana menyatakan malulah kamu kepada Allah Subhanahu taala dengan sebenar-benar malu. Para sahabat bertanya kepada baginda bagaimana sebenar-benar malu kepada Allah Subhanahu taala wahai Rasulullah. Lalu baginda Rasulullah SAW menjawab iaitu kamu menjaga kepala dan apa yang ada padanya perut dan apa yang dikandungnya dan kamu ingat kematian dan juga kehancuran ha, riwayat hadis riwayat Tirmizi ini bermaksud ya malu yang sebenarnya adalah apabila seseorang itu benar-benar menjaga anggota tubuhnya daripada melakukan maksiat melakukan dosa dan sentiasa mengingati mati ya ataupun mengingati hari kiamat hari akhirat Hadirin hadirat yang dihormati Allah sekalian, seterusnya kita akan kupas sedikit bagaimana malu itu dan juga jenis-jenis malu itu, ya. Malu itu para ulama telah menjelaskan bahawa malu itu boleh dibagikan kepada beberapa bahagian. Yang pertama sekali malu kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Malu kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini iaitu kita tidak berani melakukan dosa atau meninggalkan kewajipan kita ya kewajipan seorang muslim itu walaupun tiada orang yang melihatnya ya seperti malu untuk meninggalkan solat malu untuk membuka aurat malu untuk membuat dosa walaupun secara tersembunyi okey yang keduanya adalah malu kita kepada manusia iaitu malu kita kepada manusia ini di, uh, di boleh dikira di sebagai kita menjaga adab sopan santun kita dalam pergaulan sehari-harian antaranya juga adalah dalam keadaan berpakaian ya tidak bercakap kasar ataupun tidak memperlihatkan keburukan diri kita ataupun aib kita kepada orang lain dan yang terakhir sekali malu kita kepada diri sendiri. Apa yang dimasukkan dengan malu kepada diri sendiri ini hadir-hadirat sekalian adalah merasa rendah diri jika melakukan sesuatu yang boleh mencemarkan kehormatan diri atau boleh memberi uh, boleh ketika melakukan perkara-perkara yang bertentangan dengan prinsip Islam ya jadi malu kepada di sini tak buatlah perkara tersebut Okey hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian ya kupasan tentang malu ini kita teruskan yang mana kita nak lihat apa tu malu yang tidak boleh kita lakukan ataupun dikira di sebagai sifat yang tercela ya malu yang tercela itu dalam keadaan-keadaan tertentu kita tak boleh uh, malu, ya. Ah, malu dah dipanggil kat sini. Namun begitu ada juga malu yang tidak terpuji, yang mana malu yang pada sal salah, uh, pada tempat yang salah, ya. Malu pada tempat yang salah. Yaitu malu untuk belajar agama. Ya. Tak tahu tapi kita malu nak belajar tu salah, ya. Yang kedua malu untuk bertanya berkaitan dengan hal ehwal agama. Ya kita tak tahu, tapi kita tak bertanya pun salah juga ya untuk ibadah ya untuk syariat Islam untuk ibadah kita kena bertanya kepada yang guru ya kepada yang arif, ya guru-guru untuk kita tahu lebih lanjut tentang pelaksanaan ibadah. Manakala malu untuk menegur kesalahan juga malu yang tidak terpuji ya malu untuk tampil melakukan kebaikan ha, ya ha, itu itu adalah malu sifat a, antara malu yang ter tercela ya yang tercela Okey Saidina Aisyah radhiyallahu anhu berkata sebaik-baik wanita adalah wanita ansar rasa malu tidak menghalang mereka daripada menuntut ilmu ya maka malu yang dikehendaki dalam Islam adalah malu yang membawa kepada kebaikan bukan yang menghalang kepada kebenaran ya, jadi kalau kita nak kat sini malu itu tidak bertempatlah namanya ya, salah tempat ya dalam keadaan-keadaan ini ya kita tak boleh malu, ya, untuk belajar, ya, sebagaimana uh, saidina Aisyah, ya, telah uh, mengangkat, ya, memuji wanita ansar ini. Mereka tidak malu ketika mana mereka menuntut ilmu. Ini okay, hadirin hadirat yang dermati Allah sekalian. Ya, kita kupas lagi berkaitan dengan bagaimana realiti zaman kini masyarakat yang kita lihat masyarakat yang makin hilang malunya dalam diri mereka. Eh, kita lihat di media sosial contohnya ramai yang sudah tidak malu menayangkan aurat, ya, mengucapkan kata-kata kotor, ya, memfitnah bahkan mempermainkan agama secara terbuka. Jadi padahal apabila malu itu hilang, maruah dan akhlak juga akan runtuh. Maka tugas kita adalah untuk kembali menghidupkan rasa malu dalam diri kita, keluarga kita, ya sebagai uh, pendidik, kita mendidik anak-anak uh, kita, anak-anak pelajar kita dan juga seterusnya kepada masyarakat untuk menanamkan sifat malu di dalam diri kita. Sebagai ibu bapa, pendidik dan masyarakat yang prihatin, yang beriman kepada Allah SWT, kita mestilah menanam rasa malu sebagai penting iman dan juga akhlak ya, dalam diri kita. InsyaAllah. Jadi daripada hadis 20 ya, ya daripada uh, hadis ini ya kita lihat bahawasanya malu itu adalah sebahagian daripada iman hilang malu hilanglah tanda keimanan malu itu mendorong manusia menjauhi dosa dan juga menjaga maruah diri malu itu mesti disalurkan kepada perkara yang betul bukan malu untuk berbuat baik ya malu itu adalah sebahagian daripada sifat-sifat ya para nabi dan juga uh, para salihin ya, dan juga dalam dunia kini ya, dunia moden kini umat Islam perlu menanam kembali budaya malu untuk membina peribadi yang mulia hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian ya marilah sama-sama kita ingat ya, menanam kembali ingat untuk kita menanam kembali sifat malu yang ada di dalam diri kita ya, supaya ya, kita dapat Uh, menjaga eh sifat ini dan kita meletakkan sifat malu ini pada tempatnya ya. Hadis ini mengingatkan kita bahawa malu itu bukan satu kelemahan tetapi satu kekuatan iman sebagaimana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan iman ini adalah ha, malu ini adalah sebahagian daripada iman. Maka orang yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu taala akan malu untuk melakukan dosa malu untuk melalaikan tanggungjawab dia sebagai seorang muslim ya dan juga malu untuk melanggar perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi marilah kita sama-sama menanamkan dalam diri kita anak-anak kita sifat malu yang terpuji, iaitu malu kepada Allah Subhanahu Wa Taala, malu kepada manusia dan juga malu kepada diri sendiri. Sebelum saya akhir uh, akhiri kita punya um, program pada pagi ini saya nak bawa satu doa yang mana doa ini kita boleh amalkan bagaimana kita nak tanamkan sifat malu dalam diri kita. Jadi, auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rzuqnal haya'a minka wa minannas. nas. Waj'alna min 'ibadikas salihin. Ya Allah, kurniakanlah kami sifat malu kepadamu dan kepada manusia serta jadikanlah kami dalam kalangan hamba-hambamu yang soleh. Okey, insya-Allah itu saja perkongsian kita pada pagi ini. Uh, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.